Sebenarnya dalam Al-Quran sendiri telah menerangkan, oh, Firman Allah SWT Tuhan yang Maha pemurah serta melimpah-limpah rahmatnya, dialah yang mengajarkan Al-Quran, dialah yang men telah menciptakan manusia, dialah yang telah membolehkan manusia bertutur, memberi dan menerima kenyataan, matahari dan bulan beredar dengan peraturan dan hitungan yang tertentu dan tumbuh-tumbuhan yang melata serta pohon-pohon kayu kayan masing-masing tunduk menurut peraturannya dan langit dijadikannya bumbung yang tinggi serta dia mengadakan undang-undang dan peraturan neraca keadilan supaya kamu tidak melampaui batas dalam menjalankan keadilan dan betulkan betulkanlah cara menimbang itu dengan adil dan janganlah kamu mengurangi barang yang ditimbang dan bumi pula dijadikannya rata untuk kegunaan manusia dan makhluk-makhluknya yang lain. Surah Ar-Rahman ah ayat 1 hingga 10. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukurillah. Dengan berkat dan rahmat Allah, kita hari ini dapat bersama lagi dalam Ranhill EJ TV untuk program tazkirah AI. Hari ini kita akan bercakap dan memperkatakan tentang climate change dari perspektif falak. Climate change merupakan isu global yang dikatakan memberi kesan negatif kepada semua perkara termasuk juga taburan hujan. Bila kita bercakap tentang taburan hujan, sudah pastinya ianya satu keperluan penting sebagai sumber air untuk digunakan kepada semua operator air di Malaysia tidak terkecuali di negeri Johor Ada yang mengatakan bahawa taburan hujan melalui perspektif falak telah berlaku dengan jayanya pada bulan Januari sepatutnya taburan hujan ini berlangsung dari Januari hingga ke Mac 2021 tetapi telah berlangsung sebanyak 6 hari di bulan Januari. Apakah yang akan terjadi di bulan Februari dan di bulan Mac 2021? Adakah kita tidak menerima lagi taburan hujan? Persoalan itu akan terkupas untuk sesi perkongsian tazkirah air yang akan disampaikan oleh Tuan Guru Ustaz Haji Hanafiah bin Abdul Razak untuk kupasan dan perkongsian tentang climate change dari perspektif Falak. Ayuh, sama-sama kita saksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'in ala umuri dunia wa din Alhamdulillah. Wasalamun ala ibadihi alladhi nastafa amma ba' Sidang penonton hadirin hadirat yang dirahmati Allah Bersua kembali dalam membicarakan tentang hal ehwal air Terutamanya hal ehwal air di negeri Johor Terima kasih kepada bahagian pengurusan Runhill SEJ memberi ruang dan peluang kepada saya untuk memberi sedikit pandangan buah fikiran berhubung tentang hal ehwal air di negeri Johor. Hadirin hadirat sidang penonton yang dirahmati Allah Allah subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Quran ayat 50 surah Al-Furqan Ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim Laqad sarrafnahu Bainahum liyadzakkaru Ila akhiril ayah sadaqallahul azim Artinya Artinya dan demi sesungguhnya kami telah age agekan kami jualah yang menggilir-gilirkan taburan air hujan di kalangan mereka itu umat manusia yang menjalani hidup di muka bumi supaya mereka itu umat manusia mengambil peringatan hinggalah ke akhir ayat surah Al-Furqan ayat 50. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Allah Subhanahu wa taala perakukan pada ayat 50 surah Al-Furqan bahawa Allah Subhanahu wa taala yang maha berkuasa. Allah Subhanahu wa taala mengagih agihkan limpahan air hujan di kalangan seluruh umat manusia yang diberi peluang menjalani hidup di muka bumi ini malah Allah subhanahu wa ta'ala jualah yang menggilir-gilirkan mengikut penjadualan yang Allah ta'ala tentukan bumi mana yang terlebih dahulu meraih hujan. Bumi mana yang menunggu kehadiran limpahan hujan. Bumi mana pula yang sedang dilimpahi hujan. Bumi mana pula yang sememangnya tenanti-nanti banyak atau sedikit bakal dilimpahkan air hujan. Untuk menjelaskan lagi ayat 50 surah Al-Furqan junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda hadis riwayat Imam Al-Hakim Mamin amin amtara walakinna Allah yusrifuhu Haythu yasha atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Tiada lah satu-satu tahun itu limpahan air hujan melebihi dengan tahun-tahun yang lain. Akan tetapi Allah jualah yang menentukan kadar banyak mana limpahan air hujan yang Allah Ta'ala kehendaki yang ditaburkan di muka bumi ini. Sidang penonton yang dirahmati Allah menjelaskan kepada kita ayat 50 surah al-furqan dan hadis riwayat imam al-hakim bahawa air hujan yang dilimpahkan di muka bumi ini sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kata lain Allah Subhanahu wa taala telah menjadualkan limpahan air hujan dari segi taburan dan banyak atau sedikit serta giliran penempatan-penempatan umat manusia di muka bumi ini. Pun begitu, Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjelaskan lagi apabila dibuat perbandingan di antara satu tahun ke satu tahun sama ada kita nak menilai berdasarkan tahun hijri tahun yang berasaskan bulan gerakan ketara bulan ataupun tahun masihi tahun yang berasaskan gerakan ketara matahari kita akan dapati bahawa banyak atau sedikit limpahan air hujan antara satu tahun ke satu tahun itu tiada ketara perbezaannya boleh dinyatakan hampir sama hampir sama antara satu tahun ke satu tahun jumlah pungutan hujan untuk satu tahun ke satu tahun itu hampir sama pun begitu memberi peringatan kepada kita jumlah hujan tahunan hampir sama kalau ada perbezaan pun tak begitu ketara hampir sama jumlah taburan hujan tahunan. Walau bagaimanapun, ada seperkara yang perlu kita fahamkan di sini iaitu hujan yang dilimpahkan itu kadang-kadang tidak sekata. Antara satu bulan dengan satu bulan yang lain dan apabila disebut hujan tak sekata di antara satu bulan dengan satu bulan yang lain ianya masih lagi tidak memberi perbezaan hujan jumlah hujan tahunan ya hujan tak sekata berdasarkan hujan yang diturunkan mengikut bulan-bulan begitu juga kita dapati bahawa hujan yang dilimpahkan di antara satu bulan dengan satu bulan yang lain tak dapat dipastikan dalam tempoh masa sebulan itu minggu pertama adakah lebih banyak daripada minggu kedua ataupun lebih banyak daripada minggu ketiga ataupun hujan hanya dilimpahkan pada minggu yang keempat kerana empat minggu dalam tempoh masa sebulan, ataupun hujan yang dilimpahkan itu hampir sama di antara minggu pertama, minggu kedua, minggu ketiga dan minggu keempat. Inilah yang perlu dikenal pasti oleh umat manusia kerana Allah Subhanahu Wa Taala telah nyatakan kepada kita dalam al-Quran betapa Allah Subhanahu wa taala Maha berkuasa Allah Subhanahu wa taala menyediakan jadual taburan hujan tahunan mengikut penempatan-penempatan di muka bumi ini dan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjelaskan lagi betapa hujan Jumlah hujan tahunan antara satu tahun dengan satu tahun tak banyak perbezaan. Hampir sama. Apa pun yang perlu diberi perhatian ialah perbezaan taburan hujan mengikut bulan dalam sesuatu minggu. Sidang hadirin yang dirahmati Allah, hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Maka perkara ini perlu diberi perhatian. Sebagaimana tahun lalu saya bersama dengan tuan-tuan dalam ruangan yang sama ya Ranhil LSAJ beri ruang dan peluang kepada saya untuk menjelaskan tentang taburan hujan tahunan dan tahun ini saya juga diberi peluang untuk saya memberi sedikit ulasan. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Sebagaimana tahun lalu saya menyatakan kepada tuan-tuan kalau masih ingat lagi tiga bentuk hujan. Hujan tahunan, hujan bulanan dan hujan harian. Baik kita bermula dengan hujan harian. Hujan harian ialah hujan yang Allah turunkan dari langit ke muka bumi mengikut ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala dalam tempoh masa seminggu. Kalau kita mengambil nilai bermula daripada hari Sabtu hinggalah penghulu kepada segala hari iaitu hari Jumaat. Maka cukuplah seminggu tujuh hari. Dalam tempoh masa tujuh hari itu, dari hari Sabtu hinggalah hari Jumaat, kiranya ada sehari yang dilimpahkan air hujan. Maka itu disebut hujan harian. Baik, hujan yang turun dalam tempoh masa seminggu. Manakala hujan bulanan hujan yang kelazimannya turun di akhir bulan daripada 21 hari bulan yang berdasarkan tahun Masihi 21 Februari contohnya 22 Februari sehinggalah akhir bulan 28 Februari ataupun kita ambil bulan selanjutnya ataupun kita ambil bulan sebelumnya lagi daripada 21 Januari menuju sehingga 31 Januari. Jadi hujan yang turun daripada 21 Januari sehingga 31 Januari hujan bulanan. Baik, manakala hujan tahunan ialah hujan yang lebih dikenali dengan nama hujan monsun dalam bahasa Arab disebut mausim dalam bahasa Melayu dinyatakan musim dalam bahasa Inggeris disebut monsoon hadirin hadirat yang dirahmati Allah ulasan yang saya nak jelaskan pada bulan Januari 2021 daripada tanggal 1 Januari 2 Januari 3 Januari sehingga 6 Januari selama 6 hari negeri Johor meraih limpahan air hujan 6 hari berturut-turut maka kalau disebut hujan harian dalam tempoh masa seminggu 6 hari hujan sehari sahaja tak hujan. Baik. Maka di situ juga dikaitkan dengan hujan monsun timur laut. Hujan monsun timur laut. Jadi timur laut masih lagi beroperasi, maka kita dapat ya, yeah, kita dapati bahawa pada 1 Januari hingga 6 Januari hujan yang dilimpahkan adalah hujan harian dan hujan tahunan monsun timur laut hadirin hadirat yang dirahmati Allah kemudian pada minggu kedua kita dapati bahawa 4 hari hujan daripada 7 hari seminggu pada minggu kedua Januari. Maka sekali lagi kita dapati bahawa apabila dijumlahkan 6 campur 4 dalam masa 2 minggu 2 minggu pertama di bulan Januari kita meraih 10 hari hujan dan negeri Johor dengan limpahan hujan dalam tempoh masa 14 hari 10 hari hujan yang dilimpahkan adalah hujan harian dan hujan tahunan dan kadar limpahannya itu didapati berbeza dengan limpahan tahun sebelumnya akibat daripada itu negeri Johor dianugerahkan bah banjir hadirin hadirat yang dirahmati Allah setelah menjelaskan perkara ini pada minggu ketiga Januari kita dapati bahawa hanya ada dua hari sahaja hujan dan pada minggu keempat Januari kita juga ada dua hari sahaja hujan maka dalam bulan Januari ini kita sudah meraih 14 hari hujan dengan kata lain dalam bulan Januari Allah anugerahkan kepada kita hampir 14 hari hujan. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Maka apabila dilihat perkara ini hujan tahun 2021 bulan Januari melebihi hujan yang Allah limpahkan pada bulan Januari 2020. Kalau 2020 sekadar 12 hari. 2021 14 hari. Dan pada 2020 hujan yang dilimpahkan 12 hari hujan yang sekadar dapat kita raih dilimpahkan pada sebelah pagi dan berhenti di sebelah petang. Maka satu dua kawasan paya negeri Johor sahaja yang banjir. Berbeza dengan 2021 Januari lebih dua hari Allah limpahkan hujan iaitu 14 hari dan hujannya turun daripada awal pagi waktu subuh hujan dah dilimpahkan dan berterusan sehingga malam hari dengan kata lain kadarnya melebihi tahun 2021 kadar limpahan air hujan melebihi Januari 2020 apabila dibuat penilaian semula saya dapati bahawa limpahan air hujan pada Januari 2021 melengkapi untuk 3 bulan 2020 Januari 2020 Februari 2020 Mac 2020 jumlah hujan 3 bulan Januari Februari Mac 2020 dah sama dengan jumlah hujan yang dilimpahkan pada Januari 2021. Maka berdasarkan firman Allah ayat 50 surah Al-Furqan dan hadis riwayat Imam Al-Hakim. Ianya memberi penjelasan kepada kita jumlah hujan tahunan tak banyak perbezaan tetapi hanya berbeza dari detik saat yang dilimpahkan mengikut bulan-bulan maka kiranya begini apa yang telah kita tempuhi dikhuati bulan Februari dan bulan Mac kita akan mengalami susutan limpahan air hujan kerana limpahan air, air hujan untuk bulan Februari dan bulan Mac telah dilimpahkan lebih awal lagi pada bulan Januari 2021. Apa yang membimbangkan sekiranya pengguna tidak memahami perkara ini. Kita kata pengguna ataupun dengan bahasa standard pemilik akaun bil Ranhil SAJ tidak memahami perkara ini maka dikhawatiri mereka akan menggunakan banyak ataupun sedikit air di bulan Februari dan di bulan Mac sama seperti menggunakan air di bulan Januari Khawatir maknanya kita akan berdepan dengan masalah catuan air. Moga-moga Allah lindungi kita daripada perkara-perkara yang tak diingini. Kerana kita dah mula terasa daripada awal Februari hinggalah ke detik hari ini 10 Februari kita hanya baru meraih dua kali hujan dalam masa 10 hari di daerah Johor Bahru kita hanya meraih dua hari dua hari hujan dalam tempoh masa 10 hari amat membimbangkan ya sekiranya pengguna tidak memahami perkara ini maka ditakuti pengguna masih lagi menggunakan kadar air yang sama seperti digunakan pada bulan Januari. Apatah lagi kita nak menempuh bulan Mac. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Apapun bergantung kepada kebijaksanaan. Ya, saranan saya kepada pihak berkuasa air agar menyediakan takungan-takungan simpanan-simpanan air. Kerana kiranya apa yang diramalkan ini berlaku ya susutan limpahan air hujan kita akan terasa dah mula terasa pada bulan Februari dan nanti pada bulan mac, begitu juga pada bulan mei, apatah lagi pada bulan jun yang rata-rata jun dan julai setiap tahun adalah bulan di mana kita tidak bermewah-mewah dengan limpahan air hujan. Sekali lagi diperlukan kebijaksanaan dalam menggunakan sumber air hadirin hadirat yang dirahmati ya Allah apa yang pernah saya nyatakan di sini ialah uh, pada tahun 2014 kalau tuan-tuan puan-puan hadirin hadirat masih mengingatkan lagi pada tahun 2014 Yeah banjir besar menimpa dan melanda Kelantan, Terengganu, Pahang. Negeri Johor ada satu dua tempat yang banjir. Tidak sehebat sebagaimana banjir yang dialami oleh tiga negeri ini. Baiklah, selepas banjir 2014, kita mendapati bahawa susutan limpahan air hujan pada tahun 2015 masih tak terasa ya limpahan air hujan masih banyak lagi pun begitu pada bulan Februari didapati bahawa pada tahun 2015 bulan Februari bulan Februari limpahan air hujan mula menyusut susutan limpahan air hujan ya dan kita menyaksikan bahawa pada bulan Jun 2015 beberapa empangan, takungan air di negeri Johor jumlah airnya berada pada keting paras ketinggian air yang amat mencemaskan ya, empangan sungai layang, empangan, sungai lebam. Suatu yang mengerikan. Begitu juga empangan sembrong kebanyakan empangan-empangan takungan air di negeri Johor menduka citakan catuan air hampir seluruh negeri Johor ya gunung pulai pun mengalami masalah yang sama. Termasuklah empangan Lingyu yang menjadi harapan pada tahun itu. 2016 masih boleh bertahan tapi sudah ada beberapa daerah yang terus dijatu. Alhamdulillah 2017 limpahan air hujan. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berikan 2018 empangan-empangan pulih dengan kata lain dua tahun untuk memulihkan setelah air benar-benar susut ya apa yang kita bimbangkan peristiwa tahun 2015 janganlah sampai berulang pada tahun 2021. Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah nyatakan perkara ini pada ayat 50 surah Al-Furqan. Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun telah jelaskan lagi perkara ini pada hadis riwayat Imam Al-Hakim. Begitu juga ulama-ulama as-salafus salih. As syaikh Al-Imam Al-Marzuki yang menulis dalam kitabnya Al Azminatu wal Amkinatu nilai-nilai masa dan nilai-nilai tempat wafat pada tahun 421 Hijrah 1000 tahun yang lalu ulama-ulama sudah menjelaskan perkara ini tentang kebijaksanaan kita dalam menggunakan air lebih menakutkan lagi apabila PBB pertubuhan bangsa-bangsa bersatu telah mengisytiharkan bahawa dunia sudah pun mendaftarkan diri sebagai climate change dunia sudah mengesahkan bahawa bumi yang kita diami sudah menjalani climate change perubahan cuaca dan musim yang amat ketara perubahan cuaca dan musim yang amat ketara maka sebelum ini kita hanya mendengar dua istilah istilah yang PBB Pertubuhan Bangsa-bangsa Bersatu jelaskan kepada kita istilah El Nino yang asalnya daripada perkataan bahasa Arab al ibnu kemudian ditutur katakan sesuai dengan bahasa Spain kerana Islam pernah memerintah negara Spanyol ulama-ulama Islam antaranya Asy-Syaikh al Al-Imam Al-Marzuki menyebut tentang Al-Ibnu permukaan laut yang panas maka pembenihan awan yang sedikit lalu limpahan air hujan yang menyusut kemudian kita disebut dengan istilah lanina ya yang berlawanan dengan el nino apabila kita dapati bahawa laut sejuk lalu awan-awan membenihkan terbenih dengan banyaknya limpahan air hujan dan berlakulah banjir. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Tiba-tiba pada kali ini kita mendengar pula istilah climate change, perubahan cuaca dan musim yang ketara. Ianya memberi kebimbangan kepada dunia seluruhnya berhubung tentang taburan hujan yang tak menentu. Taburan hujan yang tak sekata. Taburan hujan yang sama sekali sukar untuk kita jadualkan. Maka apabila PBB mengisytiharkan bahawa bumi yang didiami sudah tiga tahun mengalami climate change perubahan cuaca musim yang ketara ianya membimbangkan sekali kerana pada bila-bila masa boleh berlaku limpahan air hujan yang berlebihan mengakibatkan bah dan banjir dan pada bila-bila masa tiba-tiba awan tak terbenih panas kering dan berlakulah fenomena kemarau semuanya ini mendorong kepada negara-negara maju untuk mereka menyediakan penjadualan baru musim dan cuaca negara mereka. Kita dapati bahawa negara China berlomba-lomba menghantar satelit ke ruang angkasa. Begitu juga negara-negara yang lain. Negara Malaysia tak kurang daripada memiliki satelit yang dinamakan Razak Sat dan Tiong Sat. Dua satelit ini amat perlu untuk menentukan cuaca dan musim tahunan bagi negara Malaysia. Bayangkan sebuah negara perlukan sekurang-kurangnya dua satelit untuk mengenal pasti perubahan musim dan cuaca yang ianya mengancam kepada semua benda-benda hidup. Dalam surah Al-Anbiya Allah Subhanahu wa taala berfirman ba'da a'udzu billahi minasyaitanir rajim wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in shay hayy. Kami jadikan daripada air segala benda-benda hidup. Semua benda hidup binatang haiwan tumbuhan apatah lagi manusia perlukan air yang membezakan bumi dan bulan kata asy al-imam Abu Raihan al-Biruni sudah wafat 1200 tahun yang lalu bumi dan bulan dibezakan dengan air bulan tiada tanaman tiada tumbuhan tiada penghidupan kerana tiada air Bumi ada tanaman, ada tumbuhan, ada haiwan, adanya manusia. Sebagai pentadbirnya khalifah, di kerana ada air. Susutan air menjadi nilai kepada susutnya benda-benda bernyawa. Binatang yang kita dapati mengalami revolusi pempupusan di kerana isu air dan makanan. Binatang-binatang sama ada binatang buas maupun binatang ternakan pastinya terlebih dahulu mengalami pempupusan. Manusia yang Allah berikan akal perlu memikirkan untuk terus berada di muka bumi, air sebagai nyawa. Maka suatu tindakan drastik perlu dilakukan demi meneruskan kehidupan di muka bumi tiada air tiada penghidupan selagi mana adanya air kehidupan dapat diteruskan sidang penuntun yang dirahmati Allah sekalian semoga Allah Subhanahu wa taala sentiasa membuka minda kita menyedarkan kita jadilah pengguna yang berjimat cermat dalam menggunakan air pengguna yang bijak dalam memanfaatkan air dan moga-moga diberikan pemimpin yang bijak dalam membuat pilihan dan keputusan demi memelihara air dan nilai air sehingga bersua kembali wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh.